Não na casa já nani. Chesh. Mas aqui ainda com jo. Tang tung a kunia. E não ni baba ya. Ai lá cha. Para na. Oh. Bol mujhe wo khata tu khai khai se aaye. Hue. Pani chungne re nangi baba. Hue mukha gi jak baba de. Pani chungne re nangi baba. Taru baba. Oh, icha ha. Tal mira ko dini ham momano. Oh. Den bada. Bo chungo ba khatang jadi. Bo chungo ba khatang yo mira ko rang ba khatang ju kunde bo rangan. Khatang odia ba. Ki khatang odia. Khaya bo rang khatpi bo jo ya. Bolo. Ya, ni beda. Yo, yo orang ah. Ya, kat tengah beya. Hey, cuba kau bangun ni cuba. Hey, wah ni cuba ngah ya. Ya, kat tengah beya. Eh, kat tengah. Kat tengah juga neng. Oh, kat tengah. Ma. Boleh kat tengah ma. Hai, orang boleh kat tengah. Oh, bangi kat tengah dia. Kira apa orang berkat tengah kundi? Berapa orang ah? Hei, orang khatang tunggu lupa ya. Khatang tunggu lupa. Kali ke orang di khatcha ma? Wow, ya ni. Ini mira kurang buat khatung hunde. Khatcha ha. Bol bol khatung ada ya. Tarak cah hunde? Tarak kamu. Aku pernah kamu. Bukan ni. Hei, cina sukong juga ya. Nih, kongra kata dah nung bolba. Mana kini? Mana kini kata mau beli bol rang? Ani kerja di mana di? Nak kini ani? Cina dah ada kena, Cina dah. Hai, welcome home kena. Nih, kau juga. Hai, sungguh bakal juga ada pesan apa ni? Nasung ni apa bau ya? Nasung ni apa bau apa? Ini. Oh. Dalam nak makan nanti, tu nak ni nangung nanti. Nang ni ayah bani kau apa tahu ya? Seni kau. Oh. Sila seni kau. Oh. Kau ayah mana nangung nang apa? Ani apa kuda? Nekrek cium nang. Oh, nekrek cie. Oh, nama jak aru bapa ko? Bapa ko main mana? Ami bapa ni. Hey, nangi bapa ko masih nas kau mende? Main mana mang bapa ko? Kau pam cek siapa nyucuk? Oh. Tak sih. Nangi bapa selamat saja ya. Nangi bapa selamat saja. Ayo tuja kau ni ha. Ini nang nak asal jangan di bia. Rang tu mah ya. Ok dalong kau ni bia nang ni apa? Iji ok dal nak kereta rumah dah mandi janji itu. Nang ni ID ok cunung kau. Ayo hanya dal patan itu. Ayo hanya dal saja. Oh ini nang ni apa dal lah ro? Ini kalbung di bia. Ayo ni apa cunung ni mah kan? Mi cakal galung jo? Oh, mi cakal jumat tadi. Oh. Tadi, ok rumah jo. Oh, ok rumah cunak kende? Ok rumah jo. Oh, ok rumah jo. Sudah tau. Hei, bahasa apa tuh sih kene? Tuh sih pun orang kene. Tuh apa jadi? Nah, tuh sih bijak tak? Ya, nak mandi bapa rumah. Tak kejalan deh. Awang sih, nak sekolah jo. Yang ini. Hei, nang ni bapa di tuh sih cakal kucing kene betul nan. Panu ya, nong nong. Hai, cak, cak, cak. Gembul gembul kisah. Oh. Ya gembul gembul kiri, ateng tak kebo ma. Global gede nak kali. Bau nak cakap macam apa? Global gede nak kali. Kalau kita kujak nak nami kat ya.
동자. 동자. 사죠. 또 낙나래 정원이 비야. 데이 난데 남자야. 비야 마차 바꾼 눈물 만나 건데. 낙니 봐봐. 어? 낙니 봐봐 마차 바꾼 눈물 만나 건. 시동 전이야? 시동 전이야. 와 이제 치라 저거 만나 어디야. 이까 쉽다는 얘네들이 낙나 가시자 정원 데비야. 가시자. 응 이제 방갈 공개 나로 자취 절박 보고. 이제 영만 봐야. 인자 끼 낙나 가시자 정원이야. 이 낭파야 방갈 비만 한 묵차인. 나 자꾸 묵차 뭐. 아디 묵차 동자다는. 이 낭이 봐봐 뒷동절이.